kpm Assalamualaikum, salam sejahtera semua anda sedang menonton satu lagi episod Road to Success SPM 2021 bersama saya Nisa K. Apa khabar anda semua? Diharapkan semuanya sihat-sihat baik-baik sahaja semuanya di rumah suka Nisa dengarkan pada anda semua agar kekal menjaga SOP di mana sahaja kita berada sekiranya anda ada keperluan yang sangat-sangat penting untuk keluar rumah jangan lupa pakai pelitup muka dengan baik dan kemas, jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter atau lebih, kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun serta gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Hari ini satu lagi mata pelajaran yang akan kita bincangkan khususnya untuk calon-calon SPM 2021 yang mana akan menghadapi peperiksaan pada Mac 2022. Siapa agaknya guru yang akan bersama-sama dengan kita? Jadi jom sama-sama kita saksikan profil beliau. semua, jom kita persilakan Cikgu Zainab binti Abdullah yang merupakan guru kanan mata pelajaran kemanusiaan dari SMK Bandar Utama Damansara 3. Tiga. Apa khabar Cikgu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat. Kembali lagi ke Didik TV Cikgu ya? Ya, ya Allah. Ha, hari ini Allah. saya lihat Cikgu ada bawa sesuatu lah. Apa tu Cikgu? Ni ha, buku teks Bahasa hmm. Melayu Tingkatan 4. Tingkatan 4. Di mana tajuk kita hari ini di bawah Bahasa Melayu Tingkatan 4 Cikgu ya? Ya, betul. Ya, jadi bagi rakan-rakan SPM 2021 satu ini adalah masa untuk anda semua ulang kaji. Cikgu kalau buka kan buku teks ni saya tengok cikgu, buku teks mengikut KSSM yang terkini sangat-sangat cantik, interaktif dan banyak warna cikgu kan? Ya, betul. Hmm. Sangat menarik ya. Beruntung rakan-rakan kita pada hari ini. Jadi sebenarnya kan cikgu, sebelum saya nak tanya apa yang kita nak pelajari pada hari ini topik kita, saya nak jemput cikgu untuk kita sama-sama sanitasi tangan kita mengikut norma baharu. Silakan cikgu. Sanitasi saya di sini cikgu ya. Dalam pada kita mengekalkan penjarakan fizikal di dalam studio ini juga. Jadi yang di rumah boleh turut sama bersedia. Akan sesi kita pada hari ini. Sekarang barulah saya nak tanya cikgu. Apa yang kita nak pelajari pada hari ini? Silakan cikgu Zainal. Baiklah ya. Hari ini kan cikgu bawa buku teks hmm. tingkatan 4 ya. kan? So sebenarnya hari ini kita akan belajar satu tema yang terdapat dalam buku teks ini iaitu tema enam, ya yeah? yeah. dunia pelancongan dunia pelancongan ha ah, hmm. ya yeah. jadi dalam tema enam ni kalau nisa nak tahu dia berkaitan dengan pelancongan yeah. sebenarnya kita faham pelancongan ialah melancong yeah, kan ya betul tetapi sebenarnya di sini murid-muridlah didedahkan dengan Uh, tajuk berkaitan dengan pelancongan gastronomi hmm. ya. Gastro tu jalan-jalan cari makan tu ha wow, jadi uh, ni ada orang fokus uh, berjalan mm -hmm. untuk makan ya betul uh, apa jadi... pula saya bila cikgu sebut pasal makan-makan ni -makan. <laughs> ya, ya. hmm. kemudian kan kita ada macam ekopelancongan Eko bagi orang ya. yang nak apa uh, menikmati keindahan alam semula jadi alam, ya. kemudian aa uh, ada pelancongan hijau hmm. yang mana orang melancung sambil melestarikan alam sekitar. Betul, Lagipun tuh. kita sekarang berada dalam dunia yang sangat apa orang kata? Ah ha, menakutkan yeah. ya, yang mm -hmm. mana alam sekitar kita perlu dijaga, dijaga dan Jadi, dilindungi. Hmm betul. Okay. Jadi dalam tema enam ni mm -hmm. berkaitan dengan dunia pelancongan sahaja yeah. dan kita hari ini akan belajar ya pemahaman petikan umum mm -hmm. tajuknya Tajuknya Dunia Pelancongan. Ya, nah. Pelancongan. Baiklah, ya? sebelum kita pergi dengan lebih lanjut kepada tajuk kita hari ini iaitu Pemahaman Petikan Umum, kita akan saksikan dahulu video para pelajar berkenaan dengan subjek Bahasa Melayu. Jadi, jom sama-sama kita saksikan. Didik TV KPM Topik bahasa Melayu yang amat saya gemari dan agak senang untuk saya jawab ialah bahagian novel. Hal ini kerana saya hanya perlu tahu jalan cerita dan peristiwa yang terdapat dalam novel di kata 4 dan 5 tersebut. Lagipun, soalan ini memerlukan jawapan pendapat sendiri secara logik. Selain itu, bahagian agak suka pula ialah rumusan karangan. Kadang-kadang saya tidak pasti mana satu fokus isi dan juga jumlah fokus yang terdapat dalam karangan rumusan tersebut. Walau apa-apa pun, saya berharap saya dapat menjawab SPM dengan cemerlang nanti. Pada pendapat saya, bahasa Melayu bukan sahaja bahasa kebangsaan Malaysia, tetapi selalu digunakan sebagai medium berkomunikasi di mana-mana sahaja. Di sekolah, saya dan kawan-kawan saya berkomunikasi dalam bahasa Melayu. Saya juga suka mata pelajaran Bahasa Melayu. Saya suka menjawab soalan karangan dan pemahaman. Oleh itu, saya harap saya boleh dapat A+ bagi mata pelajaran Bahasa Melayu dalam peperiksaan SPM 2021. Sekian, terima kasih. Subjek kegemaran saya ialah bahasa Melayu. Hal ini dimikirkan kerana bahasa ini merupakan bahasa ibunda di negara Malaysia malah dengan wujudnya bahasa ini kita dapat mengukur semangat perpaduan dalam diri meskipun berbeza dari segi agama, budaya dan juga bangsa. Oleh itu, saya berharap BES 2004 dan diri saya sendiri akan memberikan yang terbaik dalam peperiksaan bahasa Melayu serta peperiksaan yang lain sekaligus mencapai keputusan cemerlang dalam SPM 2021. Didik TV KPM itu dia pendapat rakan-rakan kita berkenaan dengan mata pelajaran Bahasa Melayu cikgu. Kalau tanya saya Bahasa Melayu ni saya suka tetapi yeah. saya rasa ada dalam kalangan murid-murid di luar sana yang mungkin ada merasakan sedikit kesukaran terutamanya mungkin di bahagian rumusan. Cikgu rasa macam mana tu? Ya yeah, betul sebenarnya dalam hmm. Bahasa Melayu ni dia banyak soalan betul. ya dan salah satu daripadanya ialah soalan rumusan. rumusan. Soalan rumusan ni dia membawa markah yang sangat besar 30 hmm. markah. Jadi hmm. ha jadi sebenarnya murid-murid kalau nak jawab soalan rumusan ini dia kena baca petikan ya. dan dia kena fahami apakah fokus yang terdapat dalam rumusan itu hmm. Insyaallah ya kalau dia faham betul-betul dia boleh dapat markah penuh eh yeah, 30 ke 30 banyak tu cikgu 30 yeah. markah kalau saya pun menggeletar nak jawab 30 markah 30 markah untuk memastikan kita dapat A ke A++ pun boleh baiklah sebelum kita teruskan dengan mata pelajaran kita pada hari ini kita akan berhenti seketika yang di rumah jangan ke mana-mana kembali selepas ini di Road to Success SPM 2021 Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali menonton Road to Success SPM 2021. Mata pelajaran kita pada hari ini adalah Bahasa Melayu di bawah tema dunia pelancongan buku teks Bahasa Melayu tingkatan 4 dan kita akan belajar berkenaan dengan pemahaman petikan umum. Tapi kan Cikgu Zainab, saya rasa macam sunyi pula seorang-seorang masuk kelas ni. Kalau saya nak ajak kawan-kawan sama-sama belajar boleh cikgu? Boleh, boleh sangat-sangat ya. Baiklah. Jadi jom kita persilakan rakan-rakan saya dari tiga buah sekolah iaitu SMK Bandar Utama Damansara 3, uh, SMK Bandar Utama Damansara 2 dan SMK Bandar Utama Damansara 4. Di mana rakan-rakan saya? Hai semua. Assalamualaikum salam sejahtera. Apa khabar semua? Nampaknya ceria masing-masing tersenyum manis je. Jadi kita nak berkenalan dengan mereka. Jom kita mulakan dengan Izati. Sila perkenalkan diri anda. Silakan Izati. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nur Izati binti Arifin dari SMK Bandar Utama Damansara 2. Terima kasih. Seterusnya kita ada Suraya. Silakan Suraya. Um, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Suraya Jasmine Punoh binti Musaffa Muhammad dari SMK Bandar Utama Damansara 3. Baik, terima kasih. Seterusnya, silakan Hakimi. Assalamualaikum. Nama, uh, selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Hakimi bin Syahrazman dari SMK Bandar Utama Damansara 3. Baik, seterusnya kita ada Mei Hui. Silakan. Selamat sejahtera. Nama saya Tio Mei Hui dari SMK Bandar Utama Damansara 4. Baik, terima kasih. Kemudian Danish. Silakan Danish. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Dini Sukati bin Sabaruddin. Hari SMK Bandar Utama Taman Sarang 4. Baik, dan tak sekali kita ada Bakis. Silakan Bakis. Bakis jangan lupa turn on microphone. Alamak. <laughs> Okey, baiklah. Silakan. Mana mikrofonnya? Cari mikrofonnya. Sedikit perlahan dia di situ. Okey, tak mengapa. Mungkin selepas ini, Bakis, kalau nak jawab soalan, boleh kuatkan sikit suaranya. ya. Baiklah, itu dia rakan-rakan kita dari SMK Bandar Utama Damansara 2, SMK Bandar Utama Damansara 3 dan SMK Bandar Utama Damansara 4. Saya kira mereka semua dah bersedia. Kalau dah bersedia, bagi Kak Nisa double thumbs up boleh? Ah uh, dah bersedia untuk kelas kita ni? Double thumbs up. Ya, yeah, baiklah semua dah bersedia. Jadi jom cikgu kita teruskan. Silakan cikgu Zainah. Yes. Uh, ya, sekarang ni ya, uh, kita teruskan kepada subjek kita hari ni, Baik. iaitu pemahaman petikan umum dari tema tingkatan 4, hmm. tema 6 ya, dunia pelancongan. Jadi ya sebenarnya murid-murid ni kita dedahkan ya dengan tema tingkatan 4 ni bukan yeah. apa sebagai ulang kaji untuk mereka menghadapi peperiksaan SPM ya yang Betul. bakal uh, menjelang pada bulan Mac 2022 20, ya. nanti. ya. Baiklah ya. Jadi tema Tikaan a uh, tema enam Tikaan 4 ni ialah dunia pelancongan. Hmm. Jadi kita kena tahu apa itu dunia pelancongan ya. Yeah. Jadi terlebih dahulu kita kena cari makna. Hmm. Apakah maksud dunia pelancongan ya. Baiklah ya. Sebelum tu tanya Nisa dulu lah. Ya, Apa yang Nisa faham ya dengan dunia pelancongan ya? Cikgu kalau sebut dunia pelancongan saya akan bayangkan kita pergi ke tempat-tempat yang cantik di seluruh Malaysia. Kita pergi makan-makan, kita pergi ambil-ambil gambar. Macam tu ke cikgu? Betul. Hmm. Tapi kita tanya kawan-kawan kita ya. Ha, di sini pun kita nampak ada salah satu destinasi pelancongan di negara kita Betul. iaitu di tepi laut Mantan. ya. Jadi kita lihat apakah maksud dunia pelancongan ya. Baiklah, ya dunia pelancongan. Ada kawan-kawan kita eh yang nak bagi a maksud definisi dunia pelancongan ni? Siapa nak bantu? Siapa nak bantu? Silakan, Bakis. Ah. Bakis, suaranya tak dengar, sayang. Mungkin boleh dekatkan mikrofon ke mulut sedikit. Ah, baru kita boleh dengar suara Bakis. Saya rasa mungkin ada sedikit uh, masalah berkenaan dengan audio ya. Jadi uh, kita boleh minta rakan lain ada tak yang boleh bantu Bakis? Okey, ada sesiapa yang boleh bantu ha, Silakan ya, Izati. Um saya rasa dunia tu bermaksud kehidupan. Kehidupan, hmm, kehidupan ya. Ada tak lagi maksud lain? Hmm, ada yeah, maksud lain pada a uh, ni. Ha, silakan Suraya. Suraya. Um saya rasa dunia bermaksud segala yang berkaitan dengan persekitaran sekala haa, yang jadi sebenarnya. Ah maksud dunia ni nisa sebenarnya sangat luas tetapi ya. kita kena lihat dalam konteks maksud dia dengan pelancongannya. Pelancongan. Hmm. Kalau tadi dunia ialah kehidupan, dunia ya. ialah yang haa, berkaitan dengan persekitaran. Jadi kita tengok dulu apakah sebenarnya maksud pelancongan. Baik Baiklah ya. Siapa nak bagi haa, maksud ya definisi pelancongan ya? Kim boleh silakan pelancongan bermaksud melawat, cikgu? Melawat. melawat. Ya, melawat. melawat. Ya, ada tak lagi definisi lain selain pada melawat? Hmm. Silakan. Ya, Dan Koyim. Ini, uh, apa yang saya faham uh, dalam konteks pelancongan ialah melawat ke sesuatu, tempat untuk berehat dalam tempoh waktu yang tertentu cikgu. Ha jadi koyim ni jawapannya lebih, lebih ha lebih menghurai daripada mm -hmm. jawapan mehu tadi melawat. Baik. Jadi dalam konteks di sini dunia pelancongan Jadi dunia di sini adakah dunia yang diberi maksud oleh Izati kehidupan tadi mm -hmm. atau dunia yang diberikan maksud oleh uh, Suraya. Dan yeah. sebenarnya banyak sangat maksud dunia jadi Betul. kita tengok ya. Ha jadi untuk dunia pelancongan ni ialah segala yang berkaitan dengan persekitaran ya sebab mm. melancong ya atau suasana sesuatu bidang kapal okay, pelancongan pula hal atau perbuatan melancong. Ya. Jadi sebenarnya erti melawat tadi sama maksud dengan melancong ya, cuma hmm. melancong ni kita melawat dalam a tempoh yang tertentu, biasanya bermalam ya, ya. untuk beristirahat. Hmm. Baiklah ya. Aa, siapa di sini yang suka melancong ya? Oh, ha siapa kita kawan-kawan suka melancong. Angkat tangan angkat tangan. Ya Suraya, ada yang tak suka melancong ke? Ha ada saya Suraya angkat tangan. Ya, saya juga Suraya, <laughs> saya juga. Saya <laughs> dan keluarga saya suka melancong. Kami akan habiskan masa cuti sekolah untuk melancong. Wow. Wow, Suraya. ya Suraya suka melancong. Ada lagi yang suka melancong di sini? Ada lagi nak kongsikan? Ya, Hakimi Akimi. Saya cikgu. Uh, kalau kita melancong kita mendapat pengalaman dan pengetahuan yang berharga. Hmm betul ya sebenarnya dengan melancung ni dia ada tujuan ya orang melancung eh ya, ya. nak merehatkan minda hmm. untuk nak dapatkan pengetahuan pengalaman ya meredakan stres ya baiklah ya kita lihat ya gambar di sini ada enam keping gambar di sini ya siapa nak bagi pandangan ya kalau kita tengok gambar-gambar ni sebenarnya merujuk destinasi apa lancungan di negara kita ya? ya. Siapa nak bagi pandangan tentang gambar yang cikgu tunjukkan kat sini? Siapa nak mula dulu boleh angkat tangan. Kalau tak angkat tangan kita panggil nama. Ha, -ha ya, siapa nak mulakan dulu? Ada? Ha cikgu pilihlah cikgu. Ha, ha masih, masih berfikir baki, suara okey tak lagi. Hmm. Baki masih ada masalah suara ya? ya. Ha, ha. Hmm, ada lagi siapa? Meho iko. Meho uh -huh. ada nak cakap ya, Koyim. Ha Koyim nak cakap apa Koyim? Uh, cikgu. Ya. Yeah. Apa yang saya nampak dalam gambar ni? Uh, saya nampak gambar pertama tu tunjukkan makanan yang sedap-sedap cikgu. Ha, so, Koyim nampak jadi, makanan. Eh uh, keluarga saya kalau melancung, kita orang akan selalu cari makanan yang sedap, -sedap lah. Mhm. Uh -huh. uh, Wah, lah cikgu sebab pergi bercuti dapat makan kan. Yeah. dia so, cikgu mata dia bersinar-sinar bila cakap pasal makanan. Nampak makanan. Kita pun lapar kan yeah. bila nampak makanan. Ada lagi yang nak bagi tahu pandangan? Ada lagi yang nak yeah, kongsikan. Mehoi silakan. Betul kata Korim tadi cikgu. Kalau pergi ke pantai timur seperti Kelantan dan Terengganu, pasti kami akan cari nasi kerabu. Enak rasanya. Hmm, tengok. Entahnya sebagai orang orang kata orang bukan orang Melayu eh mm -hmm. ya, suka makan nasi kerabu. Yeah. Jadi inilah yang tadi ya di bahagian awal buku teks mm -hmm. kita tempat ni ada pelancongan gastronomi. Gastronomi iaitu jalan-jalan cari, cari makan, makan ya. Okey ada tak lagi nak bagi pandangan berkaitan dengan gambar ni? Hmm ada 6 ya, gambar di situ. Silakan Izati. Um, cikgu, selain makanan saya nampak pemandangan indah seperti kawasan sungai yang indah dan ramai. Juga saya nampak gambar ladang teh. Saya dan keluarga pernah pergi ke Cameron Highlands. Betul orang kata ladang teh kat sana memang luas dan menghijau. Ha, memang ya ladang teh di sana memang seronok menyegarkan ya kalau ya. kita terkanan bolehlah pergi ke sana sambil beli hasil beli. ya hasil ya. stroberi dan ah saya saya rasa segar ada tak lagi yang nak bagi pandangan Hakimi silakan Ya Kimi Eh uh, cikgu saya nak saya suka melancur ke kawasan taman negara kerana saya suka akan kehijauan alam semula jadi. Mm hmm, yang ni suka mm -hmm. alam semula jadi, tenang yeah. je. Ya. Dia sebenarnya itulah kita melancong mesti ada tujuan kan? Betul. Ada orang dia suka alam, mm -hmm. ada orang kita tengok lagi, ada tak lagi yang suka lain daripada yang lain. Mm -hmm. Ha, siapa nak bagi pandangan seterusnya? Ah ha, Suraya. Ha, Suraya. Um, cikgu, saya tertarik dengan gambar nombor tiga iaitu Galeri Arkeologi Lebah Legor. Saya pernah pergi sana dan saya dapat melihat tapak prasejarah yang tertua di negara kita. Ha, Soraya lagi, ha, dia berminat dengan ha, kajian sejarah. Yeah. Jadi dia memilih untuk pergi ke tapak prasejarah iaitu di Galeri Arkeologi Lebah Legor. Baiklah ya sebelum kita bergerak ke gambar yang lain cikgu nak tanya ada tak lagi nak bagi pandangan ya Berdasarkan gambar yang cikgu berikan ah, Koyim ya Kesin Silakan lagi, Koyim. Saya aktif sikit ya eh? so, uh, Apa yang saya nampak Dalam gambar nombor 4 Ada doktor uh, Hotel dan juga hospital cikgu mm -hmm. Jadi uh, hari itu saya ada baca satu artikel Dekat Atas Talian lah. uh, Bahawa dia menyatakan uh, Artikel tersebut menyatakan Bahawa Malaysia merupakan salah satu Destinasi pelancongan kesihatan cikgu jadi uh, berdasarkan gambar tersebut boleh disimpulkan bahawa ini merupakan uh, satu bukti bahawa Malaysia merupakan uh, destinasi pelancongan kesihatan. So saya, saya boleh saya katakan untuk saya, saya katakan saya merupakan anak Malaysia Cik. Bagus ya. Pelancongan hmm. berkaitan kesihatan Cikgu ya. Ya sebenarnya hmm. untuk makluman Anissa, Malaysia ni salah sebuah destinasi pelancongan kesihatan. Wow. Maksud dia orang datang kat sini untuk uh, menerima rawatan hmm. di samping itu mereka akan melancung orang katik wow. peribahasa apa sambil menyelam minum, minum air. air. Baiklah ya. Jadi berdasarkan gambar-gambar ni sebenarnya inilah jenis-jenis pelancongan iaitu pelancongan gastronomi, ekopelancongan, arkeo pelancongan, pelancongan kesihatan, pelancongan pendidikan dan agro pelancongan. Hmm. Okey, baiklah ya saya teruskan Ha, untuk hari ini sebenarnya Nisa yeah. tadi kita baru bercerita tentang dunia pelancongan yeah, ya. Betul. Ha, hari ini kita akan fokus ya soalan enam pemahaman petikan umum. Soalan ini bahagian B ya bahagian B pemahaman petikan umum ya yang membawa apa yang um, di, meminta murid untuk membaca ya. Maksud dia sangat penting ya kemahiran membaca ni ya yeah. dan daripada pembacaan murid hendaklah memahami apa yang dibaca dan dia hendaklah menulis jawapan berdasarkan soalan yang disediakan ya. Okey, seterusnya ha, standard pembelajaran untuk soalan 6 ini fokusnya ialah kemahiran membaca dan kemahiran menulis. Baiklah ya, saya teruskan. Ha, sekarang ni kita kena tengok soalan sebab kita nak fokus kepada Tata cara atau panduan menjawab soalan pemahaman. Ya, ya? Jadi mula-mula mesti kita akan baca soalan terlebih dahulu. Siapa hmm. nak anak baca soalan? ya? Siapa nak bantu cikgu bacakan soalan? Ha, silakan Akimi. Uh, baca bahan satu dan bahan dua yang diberikan dengan teliti. Kemudian jawab soalan-soalan yang berikutnya dengan menggunakan ayat anda sendiri. Ha, Hakimi dah baca soalan. Ada berapa hmm. bahan, Hakimi? Ya, ada berapa ada bahan? Ada dua, Cikgu. Dua. Dua bahan sebab kita ada bahan satu hmm. dan bahan dua. Jadi di sini, murid-murid dia dah kena pastikan. Oh, mana bahan tu? Ya. Jadi dia kena baca dan fahami kedua-dua bahan. Hmm. Jom kita baca sekarang, ya. Bahan satu. Baiklah, ya. Siapa nak baca bahan satu ni? Bahan satu ada dua perenggan, ya. Silakan, Mei Hui. Cameron Highlands terkenal sebagai lokasi agro pelancongan yang menjadi daya tarikan pelancong untuk melihat ladang teh dan strawberry serta membeli sayur-sayuran segar dari ladang. Cameron Highlands pada asalnya telah diterokai oleh orang British yang memerintah Malaysia pada ketika itu. Nama Cameron Highlands diambil daripada William Cameron iaitu seorang rakyat British yang menemui kawasan ini. Pada tahun 1885, Beliau telah melakukan aktiviti pemetaan bersama-sama pembantunya di Banjaran Titiwangsa. Pada tahun 1925, Sir George Maxwell telah mendapat ilham untuk membangunkan kawasan ini sebagai kawasan peranginan tanah tinggi. Okey, terima kasih Mehu. Okey, ini bahan yang pertama, mm -hmm. perenggan yang pertama. Biasanya dia tak adalah bagi bahan yang pendek macam ini. Yeah. Ya. Sekurang-kurangnya dua perenggan. ya. Jadi ini masih lagi bahan yang pertama. Okay, siapa yang nak baca bahan ini? Yang perenggan kedua, siapa nak bacakan? Silakan Izzaty. Um, oleh sebab suhunya yang dingin, pihak British banyak membina rumah rehat mereka yang bertujuan untuk melarikan diri daripada cuaca panas di Malaysia. Hingga kini masih terdapat tinggalan rumah agam zaman kolonial di Cameron Highlands. Antara lokasi rumah kolonial yang terkenal di sini termasuklah The Lake House. Rumah lama yang ditukar menjadi sebuah hotel mewah pastinya membawa anda kembali ke zaman pemerintahan British. Dekorasi luar dan dalam rumah ini masih mengekalkan konsep gaya Inggeris dengan sentuhan penuh kemewahan. Anda tidak perlu lagi terbang ke London untuk merasai percutian ala Inggeris. Berada di sini terasa seperti anda berada di rumah sendiri. Dipetik dan diubah sesuai dari pada tujuh klinika di Kopta oleh Azli Hairi, dewan Siswa, dewan bahasa dan pustaka. Baik, ha, terima kasih. Ah, ha, inilah bahan satu mm -hmm. tentang Cameron Highland, Highland. Yeah. ya. Jadi, bila murid-murid baca, dia kena pastikan apakah maklumat yang terkandung dalam bahan satu ya. Baiklah kita pergi bahan kedua ya. Bahan kedua ni tentang apa ya? Okey, seterusnya siapa yang nak baca bahan dua? Silakan ya, Suraya. Suraya. Okey, um, Taman Negara Gunung Mulu yang terletak di sebelah utara negeri Sarawak merupakan salah satu daripada destinasi pelancongan yang terletak di Malaysia. Menghiasi taman negara ini ialah Gunung Mulu yang merupakan gunung batu pasir setinggi kira-kira 2377 meter dan mempunyai sejarah yang berusia lebih 1.5 juta tahun lamanya. Gunung Mulu juga telah diisytiharkan sebagai salah satu tapak warisan dunia pada tahun 2000 oleh pertumbuhan pendidikan, saintifik dan kebudayaan pertumbuhan bangsa-bangsa bersatu yang juga dikenali sebagai United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization UNESCO. Baik, terima kasih Suraya. Ye, terima kasih Suraya dan kita ada satu lagi ya petikan ya petikan bahan dua ni perenggan kedua ya siapa yang nak baca? Ya Bakir, silakan ya. Bakis, minta maaf ya. Bakis, suara bakis masih tak dengar. Hmm. Ya, ada siapa kawan lain yang nak bantu? Ya, ada kawan lain nak bantu? Ah ha, boleh Suraya ha. teruskan. Um, kelu keluasan Taman Negara mula ialah 52. 864 hektar dan mempunyai kira-kira 3500 spesies tumbuhan Skular menyebabkan hutan ini diperkaya dengan 109 spesies pama daripada 20 genus. Tarikan, tarikan, tarikan lain Taman Negara Mulu sebagai ikon pelancongan ialah laluan kanopi yang panjangnya 4, 450 meter dan mempunyai terowong gua yang terbesar di dunia iaitu Gua Rusa. Taman Negara Mulu turut memiliki bentuk geografi yang unik yang terdiri daripada gua batu kapur, lingkaran lingkaran air batu yang jernih serta dilitupi oleh hutan darat tropika. Taman negara mulu boleh dikunjungi dengan menaiki pesawat dari Miri dan terus ke Taman Negara Mulu atau bagi mereka yang ingin merasakan kelainan boleh menaiki bot ekspres dari Kuala Baram Miri ke Marudi kemudian ke Taman Negara Mulu. Okay, terima, terima kasih. Suraya jadi yang ni petikan yang kedua ni ya. dipetik dan diubah suai daripada buku teks ni eh. Ya. Ya. Ha muka surat halaman 76. Jadi kalau kita lihat tadi ada dua bahan ya. ya. Bahan satu berkenaan dengan Cameron Highland. Cameron Jukun. Highland dan bahan dua berkaitan dengan Taman Negara Mulu Sarawak. Ya tepat sekali ya. Jadi kalau kita tengok dari kedua-dua bahan ni murid kena faham Baca dan fahami. Barulah kita tengok apa soalan dia. Ya? Mm -hmm. Apa dia soalan dia? Siapa nak baca soalan ini, Ya? Soalan yang pertama. Silakan. Ya, Fahim. Fahim. Baca dulu soalan. Okey, baik. Soalan pertama. Berdasarkan bahan dua, berikan maksud merasakan kelainan. Dua markah. Soalan dua. Merujuk bahan satu dan bahan dua. Nyatakan perbezaan kedua-dua tempat pancungan tersebut. Tiga markah. Soalan ketiga, pandemik COVID-19 telah melanda dunia pada penghujung tahun 2019 sehingga kini. Malaysia telah terkesan dengan masalah ini termasuklah industri pelancongan negara. Pada pandangan anda, apakah kesan-kesan terhadap industri pelancongan negara akibat pandemik ini? Tiga markah. Dan soalan terakhir, anda dan rakan-rakan anda berhasrat untuk menyertai ekspedisi mendaki gunung semasa cuti persekolahan yang akan bermula pada bulan hadapan. Namun begitu, anda perlu membuat persiapan-persiapan terlebih dahulu semasa merancang aktiviti tersebut. Sedangkan perkara-perkara penting yang perlu diambil kira semasa merancang ekspedisi tersebut bagi membantu anda dan rakan-rakan membuat persiapan tempat markah yang diperlukan. Baiklah ya. Ha, tadi soalan telah dibaca oleh Koyim. Ya. Kalau tadi mereka telah diberi dua bahan kan? Hmm. Jadi melalui bahan tadi mereka akan Ah, ha, ha, ah, menerimalah soalan dia. Jadi kena bacalah soalan kan. Ya, betul. Jadi soalan ni sebenarnya ada dia punya ah ha, panduan dia ya. Ha panduan kalau soalan menjawab, pertama ya. sebenarnya mencari maksud rangkai kata ni. Merangkai hmm. kata merasakan kelainan daripada bahan yang bahan kedua. Kedua ya. Hmm. Seterusnya merujuk bahan satu dan dua Ah, ha, nyatakan perbezaan kedua-dua tempat pelancongan tersebut. Jadi di sini murid mesti cari jawapan daripada bahan. Hmm. Dia tak boleh suka-suka hati nak yeah. tulis jawapan dia ya. Jadi bila dia kena baca ya, kena baca arahan soalannya. Jadi di sini nampak tak bahan satu, bahan dua. Hmm. Kemudian nyatakan perbezaan kedua-dua tempat pelancongan. Jadi dia kena buat Analisis kedua-dua bahan, ya. seterusnya berdasarkan bahan tiga kemahiran berfikir aras, aras tinggi. tinggi. Kebat ni kemahiran berfikir aras tinggi, ya. pemikiran kritis. Maknanya murid kena baca, hmm. kena faham dan cari. Yang Ini nanti kita akan bincang selepas ini. Ya, ya betul. Kemudian soalan seterusnya kebat penyelesaian masalah. Murid diberi satu masalah uh -huh. dan dia kena selesaikan masalah masalah tersebut betul tu jadi, cikgu jadi ya. hmm? silakan cikgu maaf. jadi kita akan bincang soalan ini selepas ini ya betul tu cikgu saya lihat uh, contoh soalan uh, di nombor 4 so, uh, apa yang diminta oleh soalan macam tak ada dalam petikan uh, itu antara cabaran murid-murid uh, dan kita akan sama-sama bincangkan tentang bagaimana kita nak tackle uh, nak tackle bahagian betul. ini jadi rakan-rakan di rumah jangan ke mana-mana kita akan petindak seketika kita kembali ke road to success SPM 2021 selepas ini Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali menonton Road to Success SPM 2021 bersama saya Nisa masih bersama dengan Cikgu Zainab dari SK ASK, maaf, SMK Bandar Utama Damansara 3 seterakan akan saya dari SMK Bandar Utama Damansara 2, SMK Bandar Utama Damansara 3 dan SMK Bandar Utama Damansara 4. Semuanya masih okey ya. Kalau okey bagi double thumbs up. Ya, masih bersemangat jadi jom kita teruskan sesi pembelajaran kita tetapi sebelum tu kan mungkin ada yang tertanya-tanya kenapa mereka ni semua disuruh membaca saya kira uh, pemahaman petikan umum ni adalah untuk mengasah uh, kemahiran membaca mereka cikgu ya. Ya betul sebab dalam peperiksaan untuk kertas dua, ya. aspek pembacaan 60% hmm. ya penulisan 40% ya. maknanya murid memang kena kena membaca pembaca. sebab Baik. dia kena fahami ya. Setiap arahan termasuklah arahan soalan, juga bahan yang telah dikemukakan dalam soalan tersebut. Baiklah, yang di rumah pun kalau nampak petikan di kaca TV itu boleh terus sama membaca untuk mengasah kemahiran masing-masing. Jadi jom cikgu kita teruskan. Silakan so, cikgu kita Zainal. Kita teruskan dengan soalan yang pertama. Tadi soalan yang pertama ialah maksud rangkai, rangkai kata. kata. Jadi di sini berdasarkan bahan dua berikan maksud merasakan kelainan. ya, hmm. Merasakan kelainan. Okey merasakan kelainan ni ada dalam petikan mm. perenggan kedua ya bahan dua yeah. bagi mereka yang ingin merasakan kelainan boleh menaiki bot ekspres dari Kuala Baram Miri ke Marudi kemudian ke Taman Negara Mulu baiklah ya kita tengok ya ha jawapan murid-murid ha, kita ya sebab tadi dah bagi tugasan dah betul minta diorang bagi apa maksud apa ya siapa okay, yang murid -murid boleh jawab boleh soalan tak ini jawapan kat sini maksud rangkai kata mm. Okey, kita lihat jawapan baki seseorang yang mengalami sesuatu yang berbeza. Merasakan perbezaan, alami perbezaan, menikmati perbezaan. Semuanya berbeza lah cikgu. Ha, semuanya berbeza. Ya. Jadi di sini jawapan siapa yang paling tepat ya? Agak-agak Nisa lah boleh teka tak daripada enam jawapan ni, jawapan siapa yang paling tepat sebenarnya? Uh, saya rasa, alamak takut pula saya nak pilih. Ya. Saya rasa <laughs> jawapan Bakis mungkin tepat. Ya. Ha just hmm. so, uh, ni kita tengok betul Baik. tak jawapan nisa sebab nisa bersetuju dengan jawapan balkis yeah. ya baiklah sebenarnya hmm. Aa, untuk jawapan ya jawapan masuk rangkai kata murid tidak boleh menghurai. Hmm. Jadi sudah tentu jawapan bagi kisahlah. Okey. jawapannya. Aa, hmm. mungkin dah lama ambil SPM hmm. kan, dah lupa ya sebab yeah. soalan maksud rangkai kata ni sebenarnya dari dulu lagi ya dah jadi hmm. satu soalan yang popular kan hmm. yang ditanya dalam pemahaman ya. Baik. Jadi sebenarnya murid kena beri maksud berdasarkan masih lagi berdasarkan petikan uh -huh. dan maksud dia kalau dua perkataan dua perkataan lah dia kena bagi ya oh, jadi macam biasalah bila kita nak jawab inilah rujukan kita murid-murid memang kena rujuk ya, ya. Uh, sebenarnya ni kamus yang terkini. kita Betul. ada kamus Dewan ya uh -huh. edisi uh, dua tiga dan empat ya uh -huh. sebelum yang ni ya jadi merasakan sama maksud dengan menikmati atau mengalami mm -hmm. ya perbezaan sama maksud Kelainan sama maksud dengan perbezaan mm -hmm. kamus dewan perdana halaman 1826 perbezaan ni kamus dewan perdana halaman 1215 Satu lima. jadi ya kita tengok ya ha cara murid nak jawab pun mm. ya jadi jawapan siapa yang betul ya Jawapan yang paling tepat adalah jawapan Izzaty. Ya, menikmati, menikmati perbezaan. Dan ada satu lagi, mengalami perbezaan. Mengalami perbezaan, hmm. ya. Maknanya jadi, yang lain pun betul juga jawapannya, Cikgu. Hmm, jadi, Izati dengan Mehu akan dapat dua markah. Ya. Tetapi, untuk Hakimi, dia boleh dapat satu markah. Okay. Kenapa Hakimi dapat satu markah? Sebab, Hakimi dapat menukar satu sahaja betul. maksud. Ya? Hmm. Iaitu, mengalami, mengalami Kelainan. Kelainan hmm. ni Hakimi tak tukar. Baik. Ha, jadi itulah cara murid kena jawab, dia kena faham. Hmm. Kena faham berdasarkan petikan dan carilah daripada kamus, kamus dewan. dewan untuk jawapan yang lebih tepat. tepat Baik. Ya? Terima kasih kawan-kawan di atas jawapannya. Jadi bila nak tulis, hmm. pastikan menulis sebahagian. Arahan, kadang-kadang murid ni kan ya. dia tulis jawapan ni saja, menikmati ha. perbezaan sahaja. Jadi jawapan dia tak jadi, apa pun kata tak hmm. gramatis. Jawapan yang gramatis mesti ada salin balik ni. Hmm. Ha arahan soalan. Ya. Kemudian jangan dihurai maksud ya. Hmm. Kalau hurai maksud kosong markah. Kosong markah. Ha. Cikgu tadi cikgu ada sebut Hakimi dapat satu markah kerana dia hanya menukar perkataan merasakan dia apa me, me, apa tadi jawapan tadi hakim ya, ha, saya pun dah lupa dah mengalami kelainan. kelainan. Ha, ha, suraya punya jawapan tadi boleh tunjukkan sekali lagi ha, mana mana jawapan awak tadi eh terbalik eh nampak okey merasakan perbezaan ini pun tak betul cikgu ya? kurang tepat ya. Merasakan perbezaan. Hmm. Ah, ha -ha, boleh dapat satu, satu markah. markah juga. Sebab uh, kelainannya Suraya punya jawapan tadi hmm. kelainannya dia tukarkan. Baik. Jadi sebenarnya murid-murid ini kalau dia tak boleh nak uh, berikan maksud untuk kedua-dua perkataan dia hmm. boleh berikan satu perkataan pun dah memadai. Sekurang-kurangnya dia dapat satu markah, satu markah daripada Baik. dia tak jawab. Langsung. Betul. Baiklah ya, kita pergi soalan yang kedua. Mm -hmm. Okey, merujuk bahan satu dan bahan dua, nyatakan perbezaan kedua-dua tempat pelancongan tersebut tiga markah. Mm -hmm. Baiklah ya, bila kita nak jawab ya seperti yang tadi uh, Cikgu dah bagi tahu ya, yeah. mesti tulis balik arahan soalan berdasarkan bahan satu dan bahan dua perbezaan kedua-dua tempat pelancongan tersebut ialah mm -hmm. ha, barulah murid kena nyatakan ha, jawapan kaji, ha, buat kajian mm -hmm. jadi kalau kita nak tengok lah ya dari dua-dua apa bahan tadi agak-agaknya berapa perbezaan yang kita kena cari mm. kalau tiga makah cari tiga cikgu ya tiga ha ni so, ni uh, ingat tiga ya. Ya. Yes, kalau saya pun, cikgu pun cikgu memang minta murid cari tiga. Ya. Kerana kalau dah tiga markah, seelok eloknya kita cari tiga ya, kan, betul. tiga ya. perbezaan. Jadi kita tanya kawan-kawan kita. Ha, mereka ada jumpa tak perbezaan tersebut? Ada hmm. tak yang siapa yang jumpa perbezaan antara Cameron Highland dengan Gua Taman Gunung Mululu hmm. ya? Ada sesiapa? Ya yes, Suraya. Betul sangat Berdasarkan... Berdasarkan bahan satu dan bahan dua, perbezaan kedua-dua tempat pelancongan tersebut ialah jenis pelancongan. Hal ini dikatakan bahawa Camel Highlands merupakan lokasi agro pelancongan manakala Gunung Mulu merupakan lokasi ekopelancongan. pelancongan. Ya, betul. Sebab kalau murid buat ulang kaji betul-betul kedua-dua bahan tu memang dia boleh nampak ya. perbezaan ya. Jadi ini perbezaan yang pertama dari jenis pelancongan tadi ya yang Baik. saya ada tunjuk gambar awal mm -hmm, tadi betul, ya. Ha. Jadi agro pelancongan dalam bahan satu aa, petikan yang pertama tadi ya, perenggan ya. yang pertama Taman Negara Gunung Mula pula ialah kawasan ekopelancongan. Eko pelancongan. Ya dalam bahan dua perenggan kedua. kedua. Jadi di mana kita dapat ni? Ha inilah dalam petikan tadi ya hmm. iaitu Kemarahan terkenal sebagai lokasi agropelancongan yang menjadi daya tarikan pelancong untuk melihat ladang teh dan strawberry. Nampak tak dia nak membeli ni tanaman ni. Ya. Membeli strawberry sayur-sayuran itu yang dikatakan pelancongan pertanian. pertanian nama lain untuk agro pelancongan. Hmm. Seterusnya, ha taman negara mulu ni ha seperti ada kawan kita tadi yang nak pergi taman negara. Ya. Orang yang ingin nak melihat keindahan alam semula, semula jadi. jadi ya. Jadi di sini tarikan lain taman negara mulu sebagai ekopelancongan. Biasanya perkataan tersebut ada dalam petikan. Hmm. Baiklah ya, kita pergi pula perbezaan yang kedua, siapa yang nak bagi jawapan ya? Kita cuba Bakis, Bakis dah okey belum? Kita lihat. Boleh dengan suara saya. Ya. Ya, Bakis, silakan. Ada jawapannya. Ah, uh, baiklah cikgu. Perbezaan kedua adalah tempat atau kawasan pelancongan tersebut. Hal ini demikian kerana Kamera Highland merupakan kawasan peranginan tanah tinggi manakala Taman Negara Gunung Mulu adalah khazanah hutan yang diperkaya dengan 109 spesies palma daripada 20 jenis. Wah. Wow. jadi apabila murid dia faham dia memang hmm. boleh jawab. Ya. Yeah. Ya, yeah, jadi yang kedua dia nampak perbezaannya dari aspek kawasan atau lokasi ataupun tempat, tempat. ya. Yeah. Jadi tadi Kamera Highland kawasan apa? Kamera Highland Agro Pelancongan. A kawasan tanah tinggi. Maaf. Ya, tanah tinggi ya hmm. tempat dia. Ha boleh dapat makan. Okey, seterusnya Taman Negara Mulu ni dia kazanah hutan. hutan. Ha hutan sebab ekopelancongan ya. Jadi di sini adanya a ni 109 spesies palma ada ya. ni ya. Jadi itulah yang perbezaan yang menunjukkan kedua-dua tempat ini hmm. ya. Baiklah kita pergi pula yang ketiga ya. Ha yang ketiga Berdasarkan bahan satu dan bahan dua, Ha, perbezaan kedua-dua tempat tersebut. Yang ketiga. Ha, agak-agak yang -agak ketiga apa dia ya? Hmm, siapa boleh kongsikan apa perbezaan yang ketiga? Okey, Qayyim silakan. Okey, cikgu. Ah, seterusnya perbezaan yang ketiga ialah uh, keistimewaan uh, tempat perdagangan tersebut. Uh, ini, ini sebab yang Apa yang saya lihat daripada petikan tadi, uh, itulah, uh, petikan tadi mempunyai isi yang mengatakan uh, bahawa Cameron Highlands sehingga uh, ke hari ini mempunyai tinggalan rumah agam zaman kolonial manakala Taman Negara Mulu pula mempunyai laluan kenopi sepanjang 480 meter dan uh, terowong gua yang terbesar yang diberi nama Gua Serjik. Hmm, baik, terima kasih. Ya, jadi kita tengok di sini betul. Mm -hmm. Sebab kalau murid memahami memang dia boleh cari ya. Betul. Jadi ini keistimewaan ya untuk perbezaan yang ketiga, mm -hmm. di mana Cameron Highland hingga kini terdapat tinggalan rumah agam zaman kolonial. Jadi yeah. tak perlu pergi ke London ya. Kalau nak betul. rasa apa nggak seperti berada di kota London yeah. boleh pergi ke Cameron Highland mm -hmm. menginaplah di hotel yang ha, diubah suai daripada rumah agam tadi rumah ya. Dan di Taman Negara Mulu pula ter terdapat laluan canopy yang panjangnya 480 meter. Maksudnya dia ada mm -hmm. apa orang kata untuk nak melihat keindahan tu dia ada kemudahan-kemudahan yang disediakan. Nah Betul itulah tarikan tuh. kita untuk pergi ke uh, ni lah Cameron Highlands dan mm -hmm. Taman Negara Mulu. Baiklah, Baiklah inilah jawapan dia. lengkap. Hmm. Ya macam mana jawapan lengkap dia? Ha, kita minta kawan kita baca ya. Boleh, tak ada masalah. Okey, silakan siapa nak baca kita ya. Kita minta Bakis boleh cikgu? Ha, nak boleh, minta Bakis. bakis? Ha, ha. Okey, bolehlah sebab Bakis ha. Ramai nak dengar suara Bakis ya. Silakan hmm. Bakis. Baiklah. Uh, berdasarkan bahan satu dan bahan dua, perbezaan kedua-dua tempat pelancongan tersebut ialah Cameron Highland merupakan lokasi agro pelancongan manakala Taman Negara Gunung Mulu pula dikenali sebagai lokasi ekopelancongan. Selain itu, Cameron Highlands merupakan kawasan peranginan tanah tinggi, sementara gua Gunung Mulu menempatkan khazanah hutan yang diperkaya dengan 109 spesies palma daripada 20 genus. Seterusnya, keistimewaan Cameron Highlands ialah hingga kini masih terdapat tinggalan rumah agam zaman kolonial. Keistimewaan Taman Negara Gunung Mulu pula ialah laluan kanopi yang panjangnya 480 meter dan mempunyai terowong gua yang terbesar di dunia iaitu Gua Rusa. Okay, Baik. terima kasih, terima kasih, Batis. kasih Baiklah, inilah jawapan yang tepat yeah. ya, yeah. yang mana kalau kita tengok ya ada tiga isi di sini, mm -hmm. setiap isi kita pisahkan dengan penanda wacana. penanda wacana. Kenapa? Supaya ada kesinambungan ya antara mm. isi tadi ya. Ha, jangan lupa tulis sebahagian arahan soalan sama ya. juga dengan soalan yang pertama tadi. Ya. Tulis jawapan daripada setiap bahan yang diuji. Hmm. Oleh sebab perbezaan, jadi ayat yang pertama jawapan ni kita berikan terus perbezaan dia kita tak pisahkan antara bahan satu dan bahan dua. dua. Kalau soalan persamaan, mungkin kita letak bahan satu di atas, bahan, bahan dua, dua di, di bawah. bawah ya. Ya. Jadi di sini. Ah pastikan setiap bahan tadi ada dan jangan lupa penanda wacana. wacana. Jadi inilah penanda wacana ya supaya dapat membezakan isi yang pertama, isi yang kedua dan isi yang ketiga. ketiga. Kalau murid boleh jawab macam ni ya, ya. insya-Allah murid boleh dapat markah penuh Insya untuk insyaallah. Hmm. Ini adalah soalan yang kedua. Kita akan kembali dengan soalan ketiga dan perbincangan berkenaan dengan jawapannya selepas ini yang di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM DD TV KPM Selamat kembali calon-calon SPM 2021. Anda sedang menonton Road to Success SPM 2021. Jadi kita tak nak buang masa, kita akan teruskan dengan perbincangan kita. Silakan cikgu. Baiklah ya, kita teruskan dengan soalan yang ketiga iaitu soalan kebat kemahiran pemikiran kritis. Ya. Jadi ini soalan yang tak ada dalam petikan. Masih hmm. lagi dalam tema yang sama iaitu tema pelancongan ya. Jadi untuk jawab soalan kebat ni ya Ah ha, kita gunalah si, apa saya ni mengguna ya yang kawan hmm. saya Raiza, yang mana ya satna satna ni uh -huh. maksud dia fikir sekejap yeah. ya jadi siapa buat apa arahan dia soalan ya hmm. dan apakah temanya ya jadi kalau di sini kita tengok ha siapa sebenarnya yang terlibat di dalam ha, cerita ini sebenarnya soalan ni siapakah yang terlibat Ha, ada siapa nak jawab? Bagi tahu je siapa yang terlibat. Hmm. Ya yeah, Izati. Um, mereka yang terlibat dalam industri pelancongan. Contohnya pengusaha hotel. Okey, hmm. mereka yang terlibat dalam industri pelancongan ya. Jadi industri pelancongan ni, hotel, hmm. pekerja-pekerjanya yeah. ya, restoran dan sebagainya. Kemudian arahan dia kesan, kesan yang diterima oleh pihak pengurusan hotel tadi. Begitu juga dengan pekerja-pekerja hotel tadi. Dan ha tema dia masih lagi tema yang sama iaitu pelancongan ya. Jadi kita tengok ya ha macam mana kita nak cari jawapan. Jadi pertama sekali murid dah kenal pasti tema ta ha, siapa tadi iaitu pihak hotel ya. Kemudian restoran, perkhidmatan kereta sewa dan pekerja. Ini ialah pihak yang terkesan akibat daripada uh, apa daripada uh, pandemik Covid-19. Ya. Jadi apa kesan dia? Contohnya hotel terpaksa mm -hmm. ditutup. Mm -hmm. Restoran pun tidak mampu beroperasi seperti biasa ya. ya. Begitu juga dengan perkhidmatan kereta sewa. Kenapa sebab kita terjejas mm -hmm. dengan Pandemik, Pandemik. covid-19 kita hmm. terpaksa duduk di rumah Betul. dan kesan yang paling ketara ialah pekerja-pekerja ya yang mana ada pekerja yang terpaksa dipotong gajinya, yes. diberhentikan, sangat kasihan ya. Hmm. Tapi itulah yang kita terpaksa alami. Jadi bila kita dah dapat isi macam ni, murid dah jumpa dah isi ni, apa lagi kita pun mulalah tulis jawapan, tulis jawapan dengan kita. ayat yang lengkap ah, ya jadi ayat yang lengkapnya macam mana jawapan lengkap dia ha inilah jawapan lengkapnya lengkap. ya pada pandangan saya kesan-kesan terhadap industri pelancongan negara akibat pandemik Covid-19 ini kita salin balik arahan soalan ya, ya betul. supaya hmm. ah supaya jawapan nanti lebih gramatis hmm. kebanyakan hotel terpaksa ditutup atau menghentikan operasi mereka kenapa kerana ketiadaan pelanggan hmm. jadi kena ada kata hubung kerana supaya ada huraian ya yeah. kemudian peniaga lain yang turut terkesan restoran hmm. yang terdapat di kawasan pelancongan sebab tema dia pelancongan yeah. ya tidak mampu beroperasi kerana kekurangan pelanggan ya kekurangan pelanggan selain itu ini penanda wacana ya? selain hmm. itu Ha yang ketiga ni pihak yang ketiga ya perkhidmatan kereta sewa dan pengangkutan awam turut terjejas menyebabkan kos operasi sektor pelancongan semakin meningkat, semakin meningkat. dan ha pekerja-pekerja dalam sektor pelancongan terpaksa dipotong gaji mereka, diberhentikan. Kenapa? Kerana majikan sudah tidak mampu nak membayar gaji mereka. Jadi inilah yang murid kena berfikir. Mm. Mereka, jawapan tak ada dalam petikan, dia yeah. kena berfikir. Ha, cambahkan idea dia. Mm. Dia kena fikir apa yang berlaku apabila situasi ha, apa? COVID-19 itu. Ya, saya kira kan cikgu dengan soalan sebegini sebenarnya dia menguji para murid-murid untuk menjadi lebih peka dengan situasi semasa betul tak cikgu? Betul, betul. cikgu dalam pada kita belajar, kita berbincang dengan cikgu sebenarnya kita telah pun tiba di penghujung kelas kita cikgu. Saya pun tadi agak kusyuk ya mencatat nota dan sebagainya jadi mungkin cikgu boleh kongsikan sedikit kata-kata akhir dan penutup untuk sesi kita. Silakan cikgu. Okey ya, untuk itu ya. Hmm. Apa yang saya harapkan murid-murid dapat ya sesuatu ya hari ini terutamanya bagaimana cara nak menjawab soalan soalan yang dijawab hendaklah dalam ayat yang ha, lengkap baca dan fahami soalan cari kata kunci ya siapa yang ha, yang apa orang kata siapa yang terlibat ya dalam isu tersebut ya apakah arahan soalan dan apakah pula tema supaya jawapan murid tadi tidak apa kata tidak keluar daripada arahan soalan. Jadi setiap soalan tadi hendaklah dihuraikan ya. Jadi cadangan cikgu gunakanlah penanda wacana agar jelas kesinambungan isi. Apa-apapun hmm. cikgu harap ya untuk jawab soalan SPM ni yeah. murid kena baca soalan baca ya. Soalan. Ha, fahami setiap petikan Aa, dan jawablah dengan menggunakan bahasa yang gramatis dan indah supaya murid-murid mendapat markah penuh ya dalam aa, peperiksaan SPM nanti. Baiklah. Terima kasih Cikgu Zainal. Terima kasih rakan-rakan saya dan penonton di rumah. Diharapkan anda telah mencatat segala nota dan juga tips yang telah dikongsikan sepanjang kita bersiaran. Baiklah Cikgu Zainal. Sebenarnya uh, Al alalan kita sekarang ni belajar bahasa Melayu kan saya nak tutup rancangan ini dengan serangkap pantun. sebelum itu boleh. saya nak ucapkan terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Zainab binti Abdullah yang merupakan guru kanan mata pelajaran kemanusiaan dari SMK Bandar Utama Damansara 3 Selangor dan juga rakan-rakan saya dari SMK Bandar Utama Damansara 2, SMK Bandar Utama Damansara 3 dan SMK Bandar Utama Damansara 4. Terima kasih kepada semua penonton. Saya nak berikan serangkap pantun. Cikgu boleh cikgu ya? Boleh. Laut nan biru indah di mata pasir putih bahagia dinikmati. Terima kasih penonton setia. Semoga kita berjumpa lagi. Saya Nisaki. Assalamualaikum. Bye semua. Dide TV KPM dalam menghadapi dunia pendidikan yang semakin sukar di mana anak-anak terpaksa menghabiskan masa yang lebih banyak di rumah belajar dalam norma baru secara atas talian berbanding dengan cara sebelum ini anak-anak uh, bersemuka bersama guru-guru dan berbincang dengan rakan-rakan di sekolah walau apa pun cabaran uh, pada hari ini saya sebagai ibu sangat-sangat mengharapkan Semoga anak saya dapat mencapai kejayaan yang cemerlang dalam SPM pada tahun 2021 ini. Memandangkan negara kita masih dilanda pandemik COVID-19, dan uh, kita juga diperkenalkan oleh sistem pembelajaran PDPR di rumah. Dengan ini saya menyeru agar ibu bapa sekalian supaya tidak lagi menambahkan bebanan kepada anak-anak kita yang memang sudah sedia ada stres untuk mereka memperingati apa yang mereka belajar oleh sistem PDPR ini. Dan dengan ini dan kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM 2021 Semoga anda semua mendapat keputusan cemerlang dan membanggakan keluarga.